Dalam pada itu, jenazah lima sekeluarga yang maut dalam nahas di Jalan Raya Timur Barat JRTB Jeli Gerik berhampiran kawasan rehat dan rawat RNR Titi Wangsa semalam selamat dikebumikan dalam satu liang lahat di tanah perkuburan Islam Masjid Jami' Haji Abdul Rashid, Sungai Dua Butterworth, Pulau Pinang petang tadi. Jenazah Muhammad Rodi Osman, 64 tahun, Sharifah Rohana Said Sagaf, 59 tahun, Siti Aisyah Muhammad Rodi, 32 tahun dan Ahmad Humaini Abu berusia 32 tahun serta seorang kanak-kanak perempuan Zarahana Ahmad Humaini, 6 tahun, dikebumikan selepas zuhur kira-kira 2.50 minit petang. Kira-kira 500 ahli keluarga dan saudara mara serta sahabat handai mangsa hadir memberi penghormatan terakhir buat jenazah. Terdahulu, jenazah kelima-lima mangsa dibawa dari Hospital Gerik dan tiba di masjid di Sungai Dua kira-kira jam 12.56 tengah hari. Suasana pilu menyelubungi ruang masjid apabila anak mangsa dan ahli keluarga yang lain tidak dapat menahan perasaan sebaik menatap wajah kesemua mangsa buat kali terakhir. Jenazah yang sudah siap dikafankan disembahyangkan selepas solat zuhur sebelum dikebumikan. Dalam kejadian jam 3.45 petang Sabtu, lima sekeluarga yang menaiki kenderaan pelbagai guna MPV jenis Pro 2 Alza maut selepas bertembung dengan pacuan empat roda four-wheel Toyota Hilux. Kemalangan itu dipercayai berpunca daripada pemandu four-wheel yang memandu dari arah Gerik ke Jeli, Kelantan, hilang kawalan lalu memasuki laluan bertentangan sebelum bertembung dengan kenderaan dinaiki lima sekeluarga berkenaan.